Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Sidang media pada pagi ini adalah berkaitan dengan keputusan peperiksaan SPM 2020. Sedangkan-sedari SPM 2020 cukup berbeza daripada mana-mana SPM sebelumnya. Jika kita lihat daripada tarikh asal SPM 2020 pada 5 Oktober, tarikh ini telah dianjakkan pada 16 November, kemudian dianjakkan sekali lagi pada 6 Januari, seterusnya dianjakkan pada 22 Februari. Dan kita laksanakan SPM ini pada 22 Februari sehinggalah 25 Mac 2021. Selain daripada sesi utama SPM, kita adakan juga sesi kedua. Sesi kedua ini bermula pada 6 dan berakhir pada 23 April 2021. Sesi khas ini diadakan mengambil kira adanya murid-murid yang terpaksa dikorintinkan pada sesi pertama atas sebab jangkitan COVID-19 ataupun menjadi kontak rapat kepada pesakit COVID-19. Alhamdulillah, kita lihat dalam tempoh ini, SPM dapat berjalan dengan baik. Sedangkan-sedangkan ini adalah sedikit maklumat asas berkaitan dengan SPM 2020, di mana kita lihat jumlah calon mendaftar adalah 401,105 orang. Jumlah mata pelajaran ataupun bilangan mata pelajaran adalah 83 mata pelajaran dan peperiksaan ini diadakan di 3310 pusat peperiksaan di seluruh negara. Saya ingin menyentuh beberapa perkara berkaitan dengan SPM 2020. Pertama sekali adalah berkaitan dengan persediaan yang telah dilaksanakan dalam memastikan supaya SPM 2020 dapat berjalan dengan baik. Yang kedua adalah tentang pembaharuan yang kita telah laksanakan di sepanjang tempoh pelaksanaan SPM 2020. Dan akhir sekali saya akan memberi sedikit penjelasan berkaitan keputusan peperiksaan SPM 2020. Sedangkan dari sudut persediaan seperti mana saya sebut sebentar tadi, SPM 2020 dilaksanakan dalam situasi yang cukup berbeza. Belum pernah berlaku dalam sejarah. Kita adakan peperiksaan dalam situasi pandemik yang cukup besar. Menyedari kesukaran, menyedari cabaran yang bakal dihadapi dalam melaksanakan peperiksaan dalam tempoh yang mencabar ini, maka kita telah laksanakan persiapan yang cukup rapi. Pertama sekali adalah menyiapkan SOP-SOP atau garis panduan yang berkaitan. Bagaimanakah kaedah yang kita boleh gunakan untuk melaksanakan peperiksaan ini supaya peperiksaan dapat berjalan dalam keadaan yang selamat. Kita tetapkan satu persatu proses yang perlu dilaksanakan. Kita latih petugas-petugas pemeriksaan -petugas untuk memahami segala SOP yang telah ditetapkan. Sebagai contoh, tahun ini murid-murid yang ingin menduduki peperiksaan perlu mengisi borang deklarasi, menyatakan tahap kesihatan mereka serta menjelaskan sama ada mereka adalah kontak rapat kepada sesiapa. Terdapat pelbagai maklumat yang kita mohon daripada calon untuk mengisinya sebelum mereka masuk ke dewan peperiksaan. Pendekatan ini berjalan dengan cukup baik. Kita berjaya memastikan bahawa murid-murid dapat mengikuti peperiksaan dengan selamat dan jika kita lihat dari sudut infrastrukturnya juga terdapat pelbagai perubahan kepada kaedah pelaksanaan pada tahun ini. Jika dahulu dewan perperiksaan ini hanya satu sahaja. Ataupun ada dua dewan perperiksaan dan disitulah murid-murid melaksanakan perperiksaan. Namun, kali ini hampir keseluruhan dewan dan bilik darjah di sekolah digunakan. Bukan sahaja untuk bilik perperiksaan, tetapi juga bilik khas. Kita ada juga bilik alternatif. Mengambil kira, sekiranya ada keadaan di mana kita tahu pada waktu itu ada calon positif di dalam dewan bagaimana kita akan menanganinya begitu juga dengan bilik-bilik isolasi jadi jika kita lihat pada tahun ini susunan infrastrukturnya cukup berbeza bahkan dalam bilik peperiksaan jika tahun-tahun sebelumnya jarak antara meja adalah 0.8 meter pada kali ini jarak antara meja adalah 1.5 meter ini merupakan antara perubahan dalam kaedah pelaksanaan dalam konteks SOP sewaktu COVID ini. Seterusnya adalah berkaitan dengan kaki tangan atau personal. Jika kita lihat, pada tahun ini untuk SPM 2020, seramai 48,014 orang petugas peperiksaan terlibat. Ini merupakan peningkatan sebanyak lebih 15000 orang petugas. Selain daripada petugas pemeriksaan, proses perjalanan SPM ini juga dibantu oleh guru-guru di sekolah. Guru-guru menjadi guru bertugas daripada pagi menunggu di hadapan pintu masuk ke sekolah, menyemak borang-borang deklarasi, membuat saringan kesihatan. Dan guru-guru juga membantu memastikan supaya pergerakan murid ataupun pergerakan calon dalam kawasan sekolah dapat dikawal dengan baik. Bahkan ada guru-guru, ramai guru-guru yang turut membantu dalam konteks mengagihkan makan tengah hari sebagai contoh. Proses ini memerlukan kerjasama semua pihak. Dan kita lihat dengan kerjasama petugas peperiksaan dan juga guru-guru bertugas Pemeriksaan SPM 2020 dapat berjalan dengan selamat dan lancar. Selain daripada itu, terdapat juga 24,848 orang pemeriksa. Ini merupakan pertambahan selama lebih 1,700 orang pemeriksa. Kita mengambil kira keadaan di mana kita anjakkan tempoh peperiksaan tersebut maka keputusan peperiksaan perlu keluar dalam tempoh yang sewajarnya bagi membolehkan anak-anak ini melanjutkan pelajaran ke peringkat berikutnya atau melaksanakan apa jua yang mereka hajati dan jika kita lihat pertambahan jumlah pemeriksa ini membantu kita dalam mempercepatkan proses pemarkahan kertas-kertas peperiksaan SPM. Saudara-saudari, dari sudut pembaharuan Seringat saya, saya apabila kita melalui melihat satu persatu proses perjalanan peperiksaan SPM kami di KPM lembaga bincang apa menambah yang kita boleh laksanakan dalam situasi yang cukup berbeza ini kita tahu bahawa dalam konteks pelaksanaan PKP sebagai contoh pergerakan adalah cukup terhad kita tahu bahawa resiko terdapatnya resiko sekiranya guru-guru berkumpul untuk membuat pemarkahan maka kita bincang sama ada boleh tak kita bermula tahun ini semua pemeriksa melakukan pemeriksaan kertas-kertas peperiksaan secara atas talian dan buat pertama kalinya dalam sejarah semua kertas peperiksaan SPM diperiksa secara atas talian kecuali satu iaitu seni visual saudara-saudari ini merupakan satu perubahan ke arah kebaikan yang kita laksanakan dalam tempoh yang singkat tetapi dapat dilaksanakan dengan penuh teratur dan terancang. Alhamdulillah penggunaan kaedah ini telah mempercepatkan banyak proses. Namun ianya bukan satu kaedah yang mudah. Sebanyak lebih 5 juta skrip kertas peperiksaan perlu disken satu persatu dan dimasukkan di dalam sistem bagi membolehkan pemeriksa di seluruh negara mendapat akses kepada sistem tersebut dan melaksanakan pemarkahan seperti mana yang sepatutnya. Selain daripada itu, kita juga pada tahun ini walaupun mempunyai dua sesi peperiksaan, jika kita lihat proses pengeluaran keputusan peperiksaan disingkatkan. Jika tahun-tahun sebelumnya proses pengeluaran keputusan peperiksaan ini mengambil masa sekitar 90 hari, pada tahun ini proses pengeluaran keputusan peperiksaan mengambil masa 76 hari. Saudara-saudari usaha kita untuk memendekkan tempoh proses pengeluaran peperiksaan ini dilaksanakan secara menyeluruh kita lihat satu persatu apakah sumber yang kita boleh tambah bagi memastikan proses ini walaupun dipendekkan tetapi kualiti pendekatan ataupun kualiti kerja tetap kita pastikan berada pada tahap yang amat baik sebab itu juga kita lihat tadi apabila kita bercakap tentang pemeriksa kita tambah lebih 1700 orang pemeriksa bagi memastikan usaha-usaha dapat dibuat supaya kertas-kertas ini diperiksa dalam tempoh yang lebih singkat. Penggunaan teknologi dalam konteks pemeriksaan ini juga mempercepatkan banyak proses. Jika dahulu dalam konteks pemeriksaan secara manual, guru-guru kena tambah markah satu persatu dari satu muka surat ke muka surat yang lain. Tetapi penggunaan teknologi ini membolehkan markah itu ditambah secara otomatik. Dan ianya mempercepatkan proses dan mengurangkan juga risiko kesilapan manusia. Sedangkan sedari, selain daripada itu, buat pertama kali dalam sejarah, keputusan peperiksaan SPM boleh disemak secara atas talian. Ini juga merupakan satu pendekatan digitalisasi yang kita laksanakan di KPM kita mahukan supaya proses-proses yang boleh didigitalkan itu dapat didigitalkan secepat mungkin dan salah satunya adalah berkaitan dengan SPM terutamanya SPM 2020. Selain daripada itu, pengeluaran slip keputusan rasmi juga kita laksanakan secara dalam talian. Jika kita ingat sebelum ini Apabila hari keluarnya keputusan peperiksaan, anak-anak kita akan ke sekolah. Mendapatkan keputusan peperiksaan, mendapatkan slip peperiksaan. Kali ini tidak lagi. Pagi ini anak-anak kita akan mendapat akses kepada keputusan peperiksaan secara atas talian. Dan sekiranya mereka tidak mendapatkan talian, pihak sekolah akan membantu mereka. Dan begitu juga dengan Keputusan slip selepas ini akan dilaksanakan penyelu, pengeluaran slip dan dilaksanakan secara atas talian. Sedara-sedari antara pembaharuan lain adalah percetakan sijil dan pengedaran sijil SPM. Umumnya percetakan dan pengedaran sijil SPM ini dibuat dalam tempoh lebih kurang 6 bulan. Namun tahun ini Pencetakan dan pengedaran dibuat dalam tempoh sekitar sebulan lebih. Ini merupakan antara perubahan-perubahan, kejayaan-kejayaan yang telah dilaksanakan dalam tempoh yang singkat ini bagi memastikan walaupun kita menghadapi cabaran yang cukup besar dalam konteks melaksanakan SPM dalam pandemik COVID-19, kita mengambil ruang ini untuk menambah baik sistem dan proses yang ada supaya kita dapat pastikan di mana kita dapat tingkatkan produktiviti dan pada masa yang sama memastikan kualiti tugasan kita terus berada pada tahap yang tinggi. Sedangkan-sedari, ini saya kongsikan tarikh-tarikh penting untuk anak-anak di luar sana dalam konteks pengeluaran sijil SPM. Hari ini slip keputusan SPM pagi nanti pada jam 10 pagi boleh didapati di dua pautan tersebut myresult1.moe.gov.my dan myresult2.moe.gov.my Ini selain daripada ringkasan keputusan yang boleh didapati melalui SMS Pada hari Isnin ini pada 14 Jun pada 14 Jun 2021, sijil slip keputusan, keputusan rasmi akan boleh dimuat turun dari myresults3.moe.gov.my. Slip ini adalah seperti mana slip-slip sebelum ini di mana dia ada jata negara dan juga di bawah itu ada QR Code untuk memudahkan rujukan. Seterusnya, mulai 10 Julai 2021 sijil SPM akan diedarkan secara berperingkat. Sedangkan sedari, seterusnya saya akan menjelaskan analisis keputusan peperiksaan SPM 2020. Seperti mana yang kita sedia maklum bahawa SPM ini adalah satu peperiksaan yang diiktiraf di peringkat antarabangsa. Oleh sebab itu dalam konteks kita menyiapkan keputusan ini kita telah adakan penanda arasan dan penjaminan kualiti untuk SPM 2020 melibatkan dua badan pentaksiran antarabangsa. Ini adalah grade purata national untuk SPM 2020. Jika kita lihat Grade Pro National pada tahun ini adalah 4.80 berbanding dengan 4.86 pada tahun 2019. Data ini menunjukkan bahawa pencapaian calon adalah lebih tinggi pada tahun 2020 berbanding dengan 2019. Ingin saya ingatkan bahawa nilai PN yang lebih kecil menunjukkan pencapaian calon yang lebih baik. Ya, nilai lebih kecil menunjukkan pencapaian calon yang lebih baik. Jadi kalau 2019 nilainya 4.86, 2020 nilainya adalah 4.80 dan ini menunjukkan pencapaian calon pada 2020 meningkat. Sedangkan sedari Analisa ini adalah berdasarkan calon yang mendaftar kali pertama sekurang-kurangnya 6 mata pelajaran dan menduduki sekurang-kurangnya 1 mata pelajaran. Seterusnya izinkan saya jelaskan tren GPN untuk tahun 2016 sehingga tahun 2020. Jika kita lihat tren GPN daripada 2016 ke 2020 pencapaian tahun 2020 adalah pencapaian terbaik dalam tempoh lima tahun. Alhamdulillah. Dalam sedari sekalian, seterusnya kita lihat jurang pencapaian calon mengikut lokasi. Pertama sekali kita lihat pada tahun 2019, Jurang pencapaian calon adalah 0.44 mata. Pada 2020 jurang pencapaian calon menurun ke 0.38 mata. Jika kita lihat pencapaian calon bandar yang garisan merah tersebut menunjukkan peningkatan dan pencapaian calon luar bandar juga menunjukkan peningkatan. Namun peningkatan pencapaian calon luar bandar adalah lebih tinggi daripada peningkatan pencapaian calon di bandar. Sekali lagi saya ingatkan bahawa nilai itu lebih tinggi, lebih rendah nilai itu menunjukkan bahawa pencapaiannya adalah lebih baik. 5.14 untuk calon luar bandar pada tahun lepas, pada tahun 2019, 5.06 untuk calon luar bandar pada tahun 2020. Sedara-sedari, Seterusnya adalah prestasi mata pelajaran. 43 mata pelajaran menunjukkan peningkatan, 39 mata pelajaran menunjukkan penurunan dan satu mata pelajaran kekal seperti mana 2019. Ini adalah prestasi mata pelajaran teras. Jika kita lihat pada 20, uh, 2019, mata pelajaran teras yang menunjukkan peningkatan, terdapat tiga mata pelajaran teras yang menunjukkan peningkatan iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris dan Pendidikan Moral. Itu pada tahun 2019. Okay. Untuk calon 2020, terdapat lima mata pelajaran yang menunjukkan peningkatan iaitu Matematik, Sains, Sejarah, Pendidikan Islam dan Pendidikan Moral. Untuk tahun 2019, mata pelajaran teras yang menunjukkan penurunan adalah matematik, sains, sejarah dan pendidikan Islam. Dan bagi tahun 2020, mata pelajaran yang menunjukkan penurunan. Okay, pada tahun 2019 yang menunjukkan penurunan adalah matematik, sains, sejarah dan pendidikan Islam. Untuk 2020, mata pelajaran yang menunjukkan penurunan adalah bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Sedangkan sedari, Seterusnya adalah tentang calon layak sijil SPM. Bagi tahun 2019, 86.72 calon 86.72% calon layak mendapat sijil SPM dan bagi tahun 2020 ianya meningkat 1.96% pada 88.68%. Jadi peratus calon yang mendapat sijil pada tahun ini adalah lebih untuk tahun 2020 adalah lebih tinggi daripada tahun 2019. Sedangkan sedari ini adalah data menunjukkan keperatusan calon berkepuluhan khas yang layak sijil SPM. Pada tahun 2019, 61.34% calon uh, berkeperluan khas mendapat CJSPM dan pada tahun 2020 seramai sebanyak 68.2% ataupun peningkatan sebanyak 6.88% dalam konteks jumlah calon berkeperluan khas yang layak mendapat sijil SPM. sedari kita lalui tempoh ini dengan penuh sukar. Semua pihak perlu mengharungi pelbagai cabaran. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada jentera kita di Kementerian Pendidikan khususnya Lembaga Peperiksaan dalam memastikan peperiksaan SPM 2020 berjalan dengan baik. Untuk anak-anak kita calon SPM 2020 SPM Promax 2020 apa sahaja keputusan yang anak-anak dapat pada hari ini, ingatlah generasi anak-anak adalah generasi yang hebat. Belum pernah ada mana-mana kohort SPM yang melalui dugaan, cabaran dan juga rintangan seperti mana anak-anak calon SPM 2020. Tapi hormat Pak Cik untuk anak-anak sekalian. Kepada guru-guru, anda telah melakukan yang terbaik untuk anak-anak didik calon SPM 2020. Dalam tempoh yang sukar, dalam tempoh yang tidak pernah kita jangka, dalam keadaan yang amat mencabar, walaupun kita terpaksa menutup sekolah, walaupun kita terpaksa melaksanakan PDPR, tetapi Alhamdulillah, guru-guru untuk anak-anak calon SPM 2020, sedara-sedari telah melakukan yang terbaik. Selain daripada itu, saya juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada guru-guru yang terlibat dalam proses melaksanakan SPM 2020. Ianya bukan satu proses yang mudah. Guru-guru yang bertugas sebagai petugas peperiksaan. Guru-guru yang bertugas pada hari peperiksaan. Guru-guru yang terlibat dalam pemarkahan peperiksaan. Dan sekali lagi, guru-guru yang mengajar murid-murid calon SPM 2020 bagi pihak KPM, terima kasih saya ucapkan. Sedara-sedari kepada ibu bapa di luar sana, bagi pihak KPM, kami mengucapkan jutaan terima kasih. Kami sedar tempoh ini adalah satu tempoh yang amat mencabar dan kami tahu kami tidak sempurna. Tetapi dalam tempoh ini, kami telah cuba untuk laksanakan yang terbaik. Apa yang penting, kami mohon supaya ibu bapa di luar sana terus berikan kepercayaan kepada KPM. Percayalah antara satu sama lain. Kita sama-sama inginkan yang terbaik untuk anak-anak kita. Dan insya-Allah jika kita bersatu, jika kita bersama, kita akan dapat memastikan kita harungi situasi yang sukar dan kita menang bersama. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya buka pada soalan, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia tadi sidang media khas yang berhormat Menteri Kanan Pendidikan. Tahniah diucapkan kerana Perata Grade Nasional Perikat Kebangsaan menunjukkan peningkatan daripada 4.86 kepada 4.80. Semakin rendah angka itu menunjukkan bahawasanya pencapaian keseluruhan para pelajar SPM 2020 menunjukkan peningkatan. Malah peningkatan para pelajar di luar bandar juga mencatatkan PNGK yang makin rendah. Jadi ini satu pencapaian yang semakin baik berbanding tahun sebelumnya. Dan kalau